Baiki perkakas rumah dengan cepat. Memastikan ketahanan seperti baharu dengan mesin barangan timah berkualiti tinggi yang diimport dalam unit lengkap dari Jepun. Direka secara optimum untuk menjadi padat semasa membawa dan bekerja sambil memastikan kapasiti kerja yang sama seperti mesin kimparan tradisional. Mesin ini mempunyai pemegang yang selesa, tidak licin apabila digunakan dan karis kejutan apabila digunakan lama. Hanya gunakan sebelah tangan dengan beberapa operasi mudah. Timah ditolak ke hadapan untuk membuat kimparan lebih kemas, menjadikannya lebih mudah untuk membaiki perabot dan peralatan. Teknologi baru yang digunakan adalah teknologi pemanasan dalaman yang membantu memanaskan hanya dalam 30 saat dengan suhu tinggi sehingga 350 darjah Celsius. Besi pemakaian digunakan untuk pertama kali. Panasnya hangat selama beberapa minit. Asapnya luar biasa. Ia akan hilang selepas beberapa saat. Terutama hari ini, apabila anda membeli mesin kimparan, anda akan menerima gulungan timah percuma yang boleh digunakan serta-merta. Klik untuk beli sekarang.